Sebab itu macam saya tidak. Sebelum start nama majlis tu, saya keluar sejalan tengok orang. Apa sebab saya tengok orang? Saya tengok cik sudah, saya tengok. Ya kenal kenal harap kita. Kalau dia kenal bersama, dia tu ke koreksi star kita. Dia tu ke? Kamu lah, dia kenal saya lah. Tapi ada juga yang tak. Macam orang tewa tak ini kenal lah. Dia tu kasi masjid kenal lah. Tapi budak-budak sekarang kenal lah. Dia tak kenal saya pun. Dia tak tahu saya MC pun. Saya dah lah. Tujuan saya apa? Survey. Sebab? Survey. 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 Ni akak ni tua ya, ni lagu jalan macam kata ni. Otak tu kena, otak tu kena jalan, betul betul. Macam YP ni. Jalan ni. Ni lagu Hindustan kena ni. Alamak, otak tu kena jalan, betul betul. Ini yang saya buat selama ini. Tapi orang tak faham. Apalah ini, so pukul 8 dia dah mengayuh awal-awal. Berduri dia dah cakap betul-betul. Yang penting, asyuh tu buat. Yang penting asyuh, betul-betul. Jadi, disitulah saya dapat. Okay, meja ni ada budak muda. Nampak? Meja ni ada India. Nampak? Meja ni ada Chinese. Jadi, nanti sebelum start, baru saya susun lagu saya.